rukato alhamdulillah rabbil alamin wa ssalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam rabbi ishral sadri wa yassir li amri wa huluk tammi lisani yafqata qalbi amma ba'du kita sama balik kita kitanya syarah kitab tauhid jilid kedua dalam bab yang ketiga ke empat dah bersabar akan takdir Allah bersabar akan takdir Allah ba ketiga ke empat nah kita ba nya minal iman billah as-sabr ala aqdarillah di antara iman itu beriman dengan Allah ialah bersabar akan takdir Allah SWT oleh Dr. Firanda al syarat sabar ini merupakan ibadah yang sangat mulia terlalu banyak dalil yang menunjukkan tentang keutamaan sabar sampai-sampai Imam Ahmad berkata zakarallahu sabra fi tis'ina mawsdi'an al Quran Allah menyebutkan tentang sabar sebanyak 90 kali dalam Al-Quran <coughs> Nukil oleh Al-Mambaji dalam kitab Tasliyah Ahlul Masaib Jujud satu muka sahaja tiga puluh dua Dan mandarul jujud salikin qayyim Jujud satu muka sahaja tiga puluh Jadi Allah menyebutkan sabar ni Semanyuk semenda puluh kali dalam Quran Tentunya ini menunjukkan bahawa sabar adalah ibadah yang sangat agung Jika sekiranya sabar bukanlah sabar Bukanlah ibadah yang agung Maka tentulah Allah tidak akan menyebutkan tentang kesabaran

dan kan pasti akan menguji kalian dengan sedikit ketakutan. khauf, sedikit takut, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan sampaikanlah khabar gembira kepada orang yang sabar, iaitu orang orang yang apabila ditimpa musibah, mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami milik Allah dan kepada-Nyalah kami kembali. Mereka itulah orang yang memperoleh keampunan dan rahmat dari Tuhannya dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk surah Al-Baqarah ayat 155 hingga 157. Allah uji pahala yang besar, rahmat besar, doh. pahala yang sangat besar dah dia. Okey, ni semanya baik. ada ibadah kau ke zikir kau tapi kesabaran dia boleh angkat darjah yang tinggi lah. Macam-macam nak tu nak bagi pahala dan uji manusia ni. Di antara juga, Allah SWT beriman, Ya ayyuhal-lazina amanu sta'inu sabri wa salah innallahu as-sabirin. Wahai orang yang beriman, Wuhullah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan salat. Sungguhnya Allah berserta bersama-sama dengan orang yang sabar. Surah Al-Baqarah <tik> ayat 153. Dan Allah telah menjanjikan menjanji pahala yang sangat-sangat besar untuk orang-orang yang bersabar. Inna ma yafas sabirun hisab. Sesungguhnya orang-orang bersabar itu diberi ganjaran yang tak terhingga ya. Nih hisab. Surah az Zumar ayat 10. Oleh ini ada. Dilah ada. Lah, lah, lah. Baca surah so, ayat Quran sepuluh kali ganda pahala. Gitu itu lah, ada. Lah. Hak ni ni. Ada lagi ni kesabaran yang tinggi kita tak tahu. Kita tengok bersabar pahala di akhirat. Lah. Macam macam ada. Lah, lah. Berkata Syekh As-Sa'di. Allah menjanjikan bagi mereka pahala tanpa terhitung. Tanpa hitunglah lah. hisab. Iaitu tak terhingga tanpa dihitung, tanpa diukur dan tidaklah yang demikian itu kecuali kerana agungnya kesabaran kerana besarnya pahala sabar. Tafsir As-Sa'di di 1 muka surat 722. Allah SWT juga berfirman Wallahu yuhibbus sabirin Dan Allah mencintai orang yang sabar Salah berkara ayat saya tepat penat Sejauh mana seorang yang boleh bersabar Maka sejauh itu pula Allah SWT Akan bersamanya dengan kebersamaan yang khusus Alah bersama Allah bersama Allah. kau tapi bersama yang khusus dak Allah <coughs> jaga kau pahala bagi kau dak pertolongan Allah macam macam lah intinya banyak sekali ayat dalam Quran yang menyebutkan tentang keutamaan sabar Cukuplah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sahih Bukhari dan sahih Muslim di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Wa Ma'uti ahadun 'ata'an ghairan khairan Ausaha sabr dan tidak ada satu pemberian yang diberikan kepada seseorang yang lebih baik dan lebih luas daripada kesabaran. Allah beri sabar satu nikmat yang hebat. Kesabaran itu satu nikmat yang hebat. Hadis Bukhari Khari, simpan hati nasmi. seribu lima puluh tiga. Maka jika seorang memiliki sifat sabar, maka dia telah mendapatkan anugerah yang luar biasa oleh Allah SWT Oleh kerana itu hendaknya seorang melatih dirinya dengan sabar Kerana jika dia telah bersabar maka dia telah menjalani kehidupan yang tenteram, tenang dan penuh bahagia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata, "Ajadna khairu 'aishina bis-sabr." Dan kami mendapati kebaikan dalam hidup kami dengan bersabar. Baik-baik ni bukan uh, boleh hadiah boleh apa tapi sabar. Sabar sendiri satu nikmat yang besar satu kebahagiaan yang besar Fatuh Bari juz 11 muka surat 303 Ma'ana sabar. Rujuk madar Raja Salikin Ibn Qayyim Juzuk 2 Muka Sa'at 155 As-sabar dalam bahasa Arab Maknanya adalah Al-Habsu Yang artinya adalah manahan Adapun secara istilah As-sabar adalah manahan lisan dari kata-kata yang buruk dan menandakan protes terhadap tadi Allah. Ha, jadi ini saya buruk tak reda lah. Jadi sabarin teh kata-kata ni saya gapo. diri untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang menunjukkan ketidaksabaran. Muluk kau perbuatan kau tapa pipi kau gapo ataupun <coughs> ni. Perbuatan sabar daripada nampak zahir dia. Lah. Dan menahan hati pula selagi dah. Untuk tidak suuzon sangka buruk dan marah kepada Allah Subhanahu taala ketika ditimpa musibah. Ha, sabar ni pun hebat lagi dah sabar dalam hati dah. Orang tak nampak nampak tubuh ni macam sabar dah. Dalam hati pun sangka buruk pada Allah, tak sabar juga. Yang kena sabar pada dalam hati dah. Sampai dalam hati pun kena sabar. Sangka baik pada Allah SWT, ada hikmah. Bentuk-bentuk kesabaran. Para ulama menyebutkan bahawa sabar terdiri terbahagi menjadi tiga bentuk. Ha, tiga bentuk jenis sabar. Rujuk Madarijus salikinah. Uh, as ala ta'atillah Sabar dalam menjalankan keta'atan Keta'atnya pun satu kan sabar yang masalah kedua as ala ma'asyatillah Sabar dalam meninggalkan maksiat. Uh, Tadi as-sabru ala ni ala ni Dalam as-sabru an, okay, uh, as ala ni tu meninggal As-sabru ala Sabar dalam meninggalkan maksiat. As-sabru ala akdarillah -ak Bersabar dalam menghadapi takdir Allah musibah <coughs> Yang jadikan bab oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah dalam bab ini adalah bentuk sabar yang ketiga. Iaitu sabar dalam menghadapi musibah-musibah bencana-bencana yang merupakan takdir Allah SWT. Di antara tiga bentuk kesabar ini, manakah yang lebih utama? mana utama dah? Buat ta'at pada Allah ke? Ta'at lelak elok daripada maksiat ataupun sabar? Ujian dah. Rujuk Madari Salikin Ibn Qajib 2 Muka Sa'at 3, 155. Ha, kalau kita berbicara dari jenisnya maka para ulama menyebutkan bahawa bersabar dalam ketaatan dan meninggal maksiat jauh lebih utama daripada jenis sabar dalam menghadapi musibah. Ha, ini di segi jenis. Ha ini disebab, disebabkan kerana sabar dalam ketaatan dan meninggalkan maksiat adalah as-sabrul sabar dengan pilihan. Kita nak sabar ni ada pilihan kita. Lah nak masyaap pun sabar tinggal masyaap pun pilihan kita dan sabar dalam menghadapi musibah adalah sabrul ittirari sabar tapak nah, sabar bagi kena dah bagi ujian dah tapi kalau kita nak semai malam kena baca quran apa kena sabar tu pilihan kita kan? tinggal masyaap pilihan kita ni ittirari kan dah kena bala bencana ni kan? sabar pilihan terhadap ketaatan contohnya seorang boleh memilih apakah dia mau pergi ke masjid untuk solat atau tidak pergi ke masjid adapun sabar pilihan dari maksiat contohnya seorang boleh memilih Apakah dia mahu berzina atau tidak berzina? Dia ada pilihan. Tak ada gangguan. Ya? Inilah dimasukkan dengan sabar pilihan. Seseorang akan dihadapkan dengan dua pilihan iaitu melakukannya ataupun tidak. Berbeza dengan sabar dalam menghadapi musibah. Seseorang yang mengalaminya tidak memiliki pilihan sama sekali sehingga dia harus. Dia mesti bersabar dengan terpaksa. Contohnya adalah seorang yang tertimpa penyakit. Dia tidak dapat memilih untuk sakit atau tidak sakit. Akan tetapi dia tetap mendapatkan sakit tersebut sehingga tidak ada pilihan lain baginya selain bersabar sahaja. Oleh kerananya, para ulama menyebutkan bahawa sabarnya Nabi Yusuf AS tak kala digoda oleh isteri dari menteri yang konon namanya adalah Zulaikha. Mungkin nama sungguh dia. Nama Zulaikha ni Isra'iliyah dah. Nama sebenar pun tak tahu. Soh kau Nah, dengan dekat ni Nabi Nabi apa Yusuf dia betul lah. Nah. Ada berapa pendapat tentang nama wanita tersebut? Apakah namanya Zulaikha atau Ra'im, Ra'im Ra atau Perabiha? Lihat di antaranya tafsir Al Baghawi, tafsir Azam zamakhshari tafsir Ibn Atiyah dan tafsir Al Razi. Namun tidak ada dalil yang sahih yang menunjukkan nama-nama tersebut. Tak ada sah so so pun lah termasuk Zulaikha. Adapun Al-Quran hanya menyebutkan nama Imratul Aziz, isteri dari pejabat yang mulia maksud menjadi majikan yang mulia dah. <coughs> Jadi yang kononnya nama Zulaikha ni Uh, itu lebih berat daripada ketika dia dilemparkan ke dalam telaga oleh saudara-saudaranya. Dah masuk dalam jago. Tak kali digoda tu. Lebih berat daripada kena tohuk dalam telaga oleh saudaranya. <coughs> Tak kala Nabi Yusuf AS dilemparkan ke dalam telaga, dia tidak punya pilihan lain selain bersabar sahaja. Akan tetapi ketika dia digodok oleh wanita, maka dia memiliki pilihan. Iaitu berzina ataupun tidak berzina. Oleh kerana itu, jika dilihat dari jenisnya, maka sabar pilihan lebih utama daripada sabar terpaksa. Sabar pilihan ini, sabar ikhtiari lebih utama daripada sabar ikhtiari terpaksa. Terpaksa. Para ulama kemudian membahas pula tentang yang mana lebih utama antara sabar dalam ketaatan dan sabar dalam meninggalkan maksiat. Khilaf di kalangan para ulama tentang yang mana lebih utama dari kedua jenis sabar ini. Pendapat pertama menyebutkan bahawasanya sabar dalam meninggalkan maksiat lebih agung di sisi Allah SWT daripada sabar dalam ketaatan. Hal ini disebabkan oleh pendorong motivasi seorang dalam bermaksiat jauh lebih besar dan berat daripada motivasi seorang dalam meninggalkan ketaatan. Yang memotivasi seseorang dalam melakukan maksiat adalah syahwatnya. Adapun yang mendorong seorang tidak untuk tidak taat adalah kemalasannya. Jadi, kekuatan dorongan antara hawa nafsu dan kemalasan tentu jauh lebih kuat hawa nafsu Oleh kerana itu dari sisi ini sebahagian ulama, mungkin okay, semua, sebagai ulama berpendapat bahawa sabar meninggalkan maksiat lebih utama daripada sabar dalam menjalankan ketaatan. Okey, pendapat kedua pula. Menyebutkan bahawasanya sabar dalam ketaatan lebih utama daripada sabar meninggalkan maksiat kerana tinjau dari segi jenisnya. Rujuk. Dia ada inilah pendapat dipegang oleh Imam Ibn Al-Qayyim dalam Madara Salikin Ibn Al-Qayyim jadi dua muka sak sekatuh dah. Ketaatan jauh lebih disukai oleh Allah SWT daripada meninggalkan maksiat menjalankan ketaatan dan meninggalkan maksiat sama-sama merupakan ibadah. Akan tapi jika dibandingkan antara keduanya maka ibadah adalah dalam menjalankan ketaatan lebih disukai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Oleh kerana itu dari sisi ini sebagai ulama berpendapat bahawasanya sabar dalam menjalankan ketaatan lebih utama daripada sabar dalam meninggalkan maksiat. Ini di antara pembahasan para ulama lah terkait yang manakah lebih utama dari bentuk-bentuk sabar. Akan tetapi kenyataannya boleh jadi jika merasa, kita merasakan bahawa sabar dalam menghadapi musibah jauh lebih berat daripada bentuk sabar yang lainnya. Dari jiwa kita kena eksiden, dia kena gapur, bencana, kita rasa lebih sedih dah. Lebih payah, suka, lebih menen, meruntung jiwa kita kata. Contohnya adalah seorang yang diuji dengan meninggalkan anaknya Maka tentu dia akan merasai, merasai bahawa sabar dalam menghadapi musibah itu jauh lebih berat daripada ujian untuk pergi solat subuh berjemaah di masjid. Ha, dan, secara jenis mungkin benar sabar dalam ketaatan dan meninggalkan masyarakat lebih utama daripada sabar dalam menghadapi musibah. Akan tapi boleh jadi, dalam sisi yang lain, dalam sudut yang lain yang kita pandang, sabar dalam menghadapi musibah jauh lebih-lebih utama. Contoh utama dari sisi, dari sisi jenisnya adalah seperti lelaki yang lebih utama daripada wanita. Allah SWT firman tentang perkataan Imran. Walai sal zakar kal unsa dan lelaki tidaklah sama dengan perempuan. Surah Al-Imran ayat 30. Akan tapi meskipun demikian faktanya ada wanita yang lebih utama, lebih baik, lebih darjat, lebih utama daripada lelaki kerana kesalehan wanita tersebut. Oleh kerananya dalam sebahagian sudut Sabar dalam menghadapi musibah lebih unggul daripada yang lainnya. Contoh kisah dalam hal ini adalah kisah Nabi Ayyub AS yang dia diuji dengan ujian yang sangat berat. Lah. Bahkan sebagian ahli tafsir mengatakan bahawa Nabi Ayyub AS menderita sakit selama tujuh tahun. Sakit yang Nabi Ayyub AS had alami hadapi adalah sakit yang membuatkan orang-orang menjauhkan diri daripadanya kerana sakit. jijiknya, buruknya, melihat tubuhnya yang sakit. Oleh kerana itu menjalani ujian seperti yang dialami oleh Nabi Ayub AS ini adalah bentuk sabar yang tidak mudah. Kerana Allah SWT memuji Nabi Ayub AS dalam firmannya. Inna wajadnahu sabira ni'mal 'abdu innahu awwab sungguhnya kami dapati dia ayub seorang yang sabar dialah sebab baik hamba sungguh dia sangat takut sangat taat pada Allah SWT. Al ayat 44 ada dua hal yang perlu untuk kita perhatikan ketika kita bersabar. Pertama, sabar itu adalah ibadah. Maka seorang haruslah ikhlas. Allah SWT firman, وَالَّذِينَ صَبَرُوا بَتِغَىٰ وَجِهِ رَبِّهِمْ وَأَقَامُوا صَلَاتَ وَأَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرُوا عَلَىٰ نِيَتَهُ وَيَدْرَعُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيْئَةِ أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَقْبَ الدَّارُ dan orang-orang yang bersabar kerana mengharap keradaan Tuhannya, melaksanakan salat dan menginfakkan sebahagian rezeki yang kami berikan kepada mereka secara sembunyi-sembunyi atau secara terang-terangan, serta menolak kejahatan dengan kebaikan orang itulah yang mendapatkan tempat kesedahan yang baik surah ra'd ayat 22 Sabar bukanlah perkara yang mesti untuk dipamerkan, diriak-riakkan. Sabar pun Nombor musibah pun ada nak pandang mana. Tidaklah seorang bersabar untuk dikatakan bahawa dia adalah orang yang teguh, orang yang sabar, orang yang kuat akan tetapi seharusnya seorang bersabar kerana Allah sahaja yang memerintahkan kita untuk bersabar. Bukan kerana takut kata, tak sabar kau akan apa Betul-betul dia tu email, betul-betul dia ustaz ulama kena sabar dak tapi kerana Allah SWT wa lah. Hal ini penting untuk kita ingatkan kerana sebagian orang bersabar bukanlah kerana Allah akan tapi dia bersabar dalam ketaatan, meninggalkan kemaksiatan dan sabar dalam menghadapi musibah kerana ingin dipuji. Ha, juga ada juga dah. Contohnya adalah orang yang meninggalkan praktik riba. Sebagai orang mungkin meninggalkannya kerana takut pada Allah SWT. Akan tapi yang lain kerana takut dengan omongan dan cecahan orang. Takut kecek okay, dah. Cercaan orang lain sehingga akhirnya dia juga meninggalkan praktik riba tersebut kerana cercaan orang lain. Oleh kerana itu, hendaknya kita sedar bahawa senyap sabar itu mestilah kerana Allah SWT yang ikhlas bukan untuk meraih pujian orang-orang. Yang kedua, ada, sabar itu tidak akan dapat dilakukan oleh seseorang kecuali dengan izin Allah SWT. Maka, hendaknya kita meminta kesabaran tersebut kepada Allah SWT. Jadi, sabar pun. Ni'mat Ni sabar. Uh, Akhlak sabar kita kena minta nak Allah juga dah. Jangan berharap kita ni eh, baca banyak kita ustaz kita tak guru juga. Kita ni sahabat dak leh gitu kita nengga tu itu ya juga. <tuh> Allah SWT berfirman wasbir ma ma sabruka illa billah wa tahzan alaihim wa la takfi dhayqin mimma yamkurun. Tak bersabarlah Muhammad dan kesabaranmu itu semata-mata dengan pertolongan Allah. Dan janganlah engkau bersedih hati terhadap kekafiran mereka dan jangan pula bersempit dada terhadap tipu daya yang mereka rencanakan. Surah An-Nahl ayat 127. <laughs> Saudaraku ketahuilah bahawa tidak mungkin kita boleh bersabar melangkahkan kaki kita untuk solat subuh berjemaah di masjid secara berkesinambungan istiqamah kecuali kerana izin Allah SWT semata-mata. Tidak mungkin pula seorang boleh bersabar untuk mengumpulkan wang untuk boleh berumrah, buat umrah dan haji kecuali dengan izin Allah SWT. Kerana tentu ujian di hadapannya untuk membeli ini dan itu sungguh-sungguhlah sangat banyak. Sehingga kita tak mampu pergi-pergi buat gaji dia. Tambah-tambah kau naik ni. Uh, Haji dia. Ketika dia boleh bersabar dari itu semua, maka tentunya kesabaran tersebut datangnya dari Allah SWT. Kalau dia boleh sabar tu, bersyukurlah. ini kurnia Allah. Allah beri ni emak sabar dah. Maka janganlah sampai di antara kita berasa ujub, berasa kagum dengan diri kita sendiri... Kerana kita boleh bersabar dalam menjalankan ketaatan dan meninggalkan maksiat. Jangan sombong deh, Jangan takabur. Kerana itu adalah taufik dan izin dari Allah SWT. Bukankah telinga kita selalu ingin mendengarkan hal-hal yang menyenangkan syahwat? Bukankah mata kita selalu ingin melihat hal-hal yang menyenangkan hawa nafsu kita? Dan bukankah lisan kita selalu ingin berucap dengan kata-kata yang haram yang disenangi oleh syahwat hawa, -hawa nafsu kita? Maka ketika kita boleh menahan diri dan meninggalkan perkara itu semua dalam diri kita, ketahuilah itu semuanya atas izin Allah SWT, pilihan Allah. Demikian pula seorang boleh bersabar dalam menghadapi musibah kerana izin dari Allah SWT. Maka ketika, ketika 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 kita menyedari bahawa sabar itu datangnya dari Allah SWT, kurnia Allah SWT, hendaknya kita tidak wujud, tidak sombong, tidak bangga diri dengan kesabaran yang kita jalani tersebut. Oleh kerana itu jika sekiranya saat ini seseorang belum boleh bersabar dalam ketaatan atau meninggalkan maksiat atau sabar dalam menghadapi musibah maka dia mestilah berjuang untuk meraih kesabaran itu. Senantiasa berusaha dan berjuang untuk sabar. Maka satu saat dia akan boleh meraih kesabaran tersebut. Kerana Allah SWT telah menegaskan bahawasanya seseorang tidak boleh bersabar kecuali dengan izin Allah. Maka dia hendaknya meminta kesabaran kepada Allah SWT. baik bersabar dalam menjalankan ketaatan, meninggalkan perkara-perkara maksiat dan dalam menghadapi musibah-musibah bencana. Ketahuilah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man yatasabbar bisabbirhu, yusabruhu, yusabbiruhullah." Dan barangsiapa yang berusaha bersabar, maka Allah akan menjadikannya sabar. Fa ushohu dzalikal. Paksa diri untuk sabar. Hadir Bukhari, Khairi, tibu 470. Kalau seorang merasa tidak boleh menahan dirinya dari perkara-perkara maksiat, yakinlah bahawa suatu saat dia boleh meraih kesabaran itu. Yang penting dia senantiasa meminta kepada Allah. Dia berjuang dan berusaha untuk meraih kesabaran itu. Maka seseorang tentunya mengetahui tentang dirinya masing-masing. Kalau sekiranya dia belum mendapati kesabaran itu, dalam jiwa dia tak sabar mana, maka hendaknya dia meminta kepada Allah. Perasaan sabar, nikmat sabar, ketaatan kesabaran ini kena minta daripada Allah. Biar kita juhat. ke asabru ni. Jadi sabar ni kesimpulannya ada tiga jenis. Pertama, asabru ala taatillah, sabar dalam menjalankan ketaatan kepada Allah. Yang kedua, asabru an ma'siyatillah, sabar dalam meninggalkan maksiat terhadap Allah. Yang ketiganya sabr al-sabru an aqdir aqdarillah sabar dalam menghadapi takdir Allah. Kesimpulannya. Sabar dalam menjalankan ketaatan kepada Allah dia panggil sabar as-sabr al-ikhtiyari sabar kalih. Sabar dalam menghadapi takdir Allah musibah Allah as ya. Ujian daripada Allah as-sabr al-tirari sabar terpaksa. Ah uh, matan. Habis kita pergi ke seterusnya kepada ayat uh, dalil lainlah digunakan oleh Syekh Abdullah Muhammad bin Al-Wahhab. Allah SWT wa firman wa may yu'min billahi fa ya wa may yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bikulli shay'in 'alim. Dan barang, dan barang siapa beriman kepada Allah nescaya Allah akan memberikannya petunjuk kepada hatinya dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu surah at-taghabun ayat 11 syarah ayat ini hanya boleh kita fahami dengan baik jika kita membaca ayat sebelumnya iaitu di mana Allah SWT berfirman ma asaba min musibatin illa biiznillah wa man yu'min amay yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli syai'in alim Tidak ada suatu musibah, bencana, ujian, bala bencana yang menimpa seseorang kecuali dengan izin Allah dan barang siapa beriman kepada Allah, nescaya Allah akan memberikannya petunjuk kepada hatinya. Dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu surah At-Taubah ayat 11. Dalam ayat ini Allah SWT ingin menjelaskan kepada kita bahawasanya seluruh musibah, bencana, ujian, bala bencana terjadi dengan izin Allah SWT. Adapun yang dimaksudkan dengan izin di sini adalah izin kauni, Yani iradah kauniyah. Al-izn di sini izin bagi Allah terjadi menjadi dua orang. Izin, izin ni ada dua orang kejadian berlaku ni. Syifa al-alim uh, Ibn Qayyim jadi satu muka yang tepat dan watil habib dua. Pertama dipanggil al syari izin syar'iyu. Izin syar'iyu. Izin syar'iyu berkaitan dengan hal-hal yang cintai oleh Allah SWT. Contoh dalam hal ini adalah seperti mana firman Allah SWT Kul ara'aytum ma <Sikana> anzalallahu lakum min rizqin minhu haraman wa halala kul Allahu azan lakum am 'ala Katakanlah wahai Muhammad uh, dah terangkanlah kepadaku tentang rezeki yang diturunkan Allah kepadamu lalu kamu jadikan sebahagiannya haram dan sebahagiannya halal Katakanlah apakah Allah telah memberikan izin kepadamu tentang ini menghalalkan maharaka ataukah kamu mengada-ngada atas nama Allah nah bidah Al hasanah ayat surah yunus ayat 9 mereka reko perkara dalam agama tanpa ada dalil Ayat ini berbicara tentang orang-orang yang merubah hukum-hukum Allah SWT setelah Allah SWT menurunkannya tanpa izin dari Allah dahulu. Maka izin dalam ayat ini maksudnya adalah izin syar'i. I. Izin syar'i. Surah agama. Kerana Allah SWT hanya mencintai syariat yang telah dibuat olehnya hukum-hukum undang-undang Allah SWT. Nah. Yang kedua uz, iz, al izn al kauni. Izin kauni. Izin kauni boleh merupakan hal yang dicintai oleh Allah SWT dan boleh pula hal yang tidak dicintai oleh Allah. Contoh sederhana ringkas lah. Contoh yang ringkas adalah Allah SWT menciptakan iblis. Kita tahu bahawa iblis adalah hal yang buruk yang diciptakan oleh Allah. Akan tapi asalnya iblis tercipta atas izin dan atas izin dan kehendak Allah juga. Inilah dimasukkan dengan izin ni. yang tentunya di balik kehendak Allah SWT tersebut ada hikmahnya di sebaliknya ada, ada syaitan iblis walaupun jahat. menyebabkan manusia masuk neraka ke apa dah tapi ada hikmahnya besarlah. Nah dah. ada nak baru ada je barulah. Mudah apa syurga tu ada nikmat dah. Barulah dikira. Padah dengan syurga kalau kita hadapi syaitan iblis macam-macamlah ni hikmah yang sebaliknya yang kita ada tahu ada sengaja tahu-tahu lah. عند الله قال ربي فأنزلني الى يوم يبعثون قال فانك من المنذرين الى يوم الوقت المعلوم قال ربي بما اغويتني لا ازينا لا لهم في الارض ولا اجمعين الا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم يا ابليس berkata ya tuhan ku kalau begitu maka berilah penangguhan kepadaku sampai hari manusia dibangkitkan Allah berfirman, baiklah, maka sesungguhnya kamu termasuk yang diberi penangguhan Sampailah hari yang telah ditentukan, yakni kiamat Ya Iblis berkata, ya Tuhanku, oleh kerana engkau telah memutuskan Bahawa aku sesat, aku pasti akan jadikan kejahatan terasa indah bagi mereka di muka bumi Di bumi ya. Dan aku akan menyesatkan mereka semuanya, Iblis janji Kecuali hamba-hambamu yang terpilih di antara mereka Ya Allah berfirman, ini adalah jalan yang lurus menuju kepada kutu jadi ada jalan lurusnya Allah nak bagi kepada orang yang beriman. Surah Hijr ayat 30 hingga 41. Di antara juga firman Allah SWT wa ma hum bi wa ma hum nabihi min ahadin illa Mereka tidak akan dapat mencelakakan seorang pun dengan sihirnya kecuali dengan izin Allah. Surah Al-Baqarah ayat 102. Artinya Allah SWT mengizinkan sihir terjadi. Akan tetapi bukanlah berarti Allah suka dengan sihir. Oleh kerananya yang seperti ini adalah dipanggil izin kau ni izin kun fayakun yakun izin kej kejadian dah. Tapi bukalah Allah reda. Jadi kesimpulannya sifat izin Allah ni al-iznu ni ada dua jenis. Pertama al-iznu syar'iyah, iaitu izin syar'iyah, hal-hal yang dicintai oleh Allah. Yang kedua al-iznu qauni, izin qauni hal-hal yang boleh dicintai oleh Allah dan tidak boleh tidak dicintai oleh Allah. Ada benda Allah reda, Allah tak reda. Tapi kun fa lah terjadi dengan izin Allah. Intinya Ayat yang dibawakan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab Rahimahullah ini Menunjukkan bahawa segala musibah itu terjadi atas izin dan kehendak Allah SWT Maka seorang mesti dah bersabar bahawa setiap musibah itu telah diizinkan terjadinya oleh Allah SWT Bahkan telah tercatat di lauhil mahfuz lagi Allah SWT firman Ma'asabami min musibatin fil ardi wala fi anfisikum illa fi kitab illa fi min qabl min qabl an nabraha idza zalika ala Allah yasir Setiap bencana yang menimpa di bumi dan yang menimpa diri musdiri semuanya telah tertulis dalam kitab Lauhil Mahfuz sebelum kami mewujudkannya lagi Sesungguhnya yang dimiliki itu adalah mudah bagi Allah surah Al-Hadid ayat 22 oleh kerana itu yang dimasukkan beriman dalam ayat yang dibawa oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah adalah beriman kepada takdir dan iman kepada takdir ini merupakan di antara rukun iman yang keenam, iaitu iman kepada takdir yang baik maupun takdir yang buruk. Dan yang namanya musibah itu tidak ada orang yang suka akan tapi kita mesti nak meyakini bahawa Allah SWT tidak hanya menciptakan kebaikan semata-mata, akan tapi keburukan. Yang terjadi juga merupakan takdir Allah SWT juga. Namun kita mesti nak ingat bahawa di balik segala musibah dan bentuk kerusakan yang terjadi itu ada hikmah dan maslahat kebaikan. Ha, kemaslahatan kebaikan yang Allah SWT suka. Contoh sederhana adalah orang yang sakit. Agar dia boleh sembuh, maka dia mestilah minum ubat. Namun kita tahu bahawa ubat tidak pernah enak. Akan tetapi, di balik rasanya yang tidak enak itu ada kesembuhan. Oleh kerana yang Allah SWT firman, Zaharul fasal fil barri wal bahru bima kasabat aidin nas. Yuziqhum yuziq ba'dul lazi'a la wa lu'allahu jarji'un telah nampak telah jelas nampak ada kerosakan di daratan dan di lautan disebabkan kerana perbuatan tangan-tangan manusia. Oleh kerana menghendaki agar mereka merasakan sebahagian dari akibat perbuatan mereka sendiri agar mereka kembali ke jalan yang benar Surah ayat 41. Kerosakan bukanlah hal yang disukai oleh manusia. Bahkan Allah SWT sekalipun. Allah SWT firman, Wallahu la yuhibbul fasad. Dan Allah tidak menyukai kerusakan surah Al-Baqarah ayat 25. Akan tetapi Allah SWT menyebutkan dalam ayat ini bahawa di balik Allah SWT menjadikan kerusakan terjadi ada hal yang Allah SWT cintai. Iaitu agar orang-orang yang sedar, orang -orang, agar orang sedar dan kembali kepada Allah SWT. Demikian pula dengan Iblis. Allah SWT tidak suka dengan Iblis dan godaannya kepada manusia. Akan tetapi di balik itu akan tampak ujian bagi manusia yang akan membezakan antara orang yang memiliki iman yang benar dengan yang tidak ada iman yang benar. Akan ada orang yang berjihad jalan Allah. Akan ada orang yang meminta ampun kepada Allah. Dan banyak lagi masalah, masalah lain, kebaikan-kebaikan lain di sebalik kehendak Allah SWT dalam menciptakan Iblis. Iman kepada Allah SWT adalah banyak. Akan tapi sebagaimana telah disebutkan bahawa iman yang dimasukkan dalam ayat ini adalah iman kepada takdir Allah SWT. Iaitu bahawasanya musibah itu adalah di antara takdir Allah SWT. Maka ayat ini menjelaskan bahawa barang siapa yang beriman akan hal ini. Maka Allah SWT akan berikannya petunjuk kepada hatinya. Iaitu maksudnya adalah Allah SWT akan membuatkan hati orang tersebut ter berasa tenang. Membuatkan dia semakin beriman kepada Allah. Membuatkan dia semakin husnuzan bersangka baik kepada Allah SWT. Ayat ini merupakan dalil bahawasanya kebaikan akan mendatangkan ke kebaikan setelahnya. Kebaikan pertama adalah dia beriman kepada takdir Allah. Itu kebaikan pertama. Kebaikan kedua adalah Allah SWT menjadikan hatinya mendapatkan hidayah. Pada kali sekat tu kita sambil lepas ni lagi lah. Ada dalil yang seterusnya tentang bab sabar ni Wallahu a'lam subhanaka wa bihamdika subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.